Have you ever seen this content online? Inappropriate contents. Pernah, kaya sya. Saya pernah nampak video ganas kan, ex. Lepas tengok tu, saya rasa takut sangat. <tune> Selamat datang ke podcast terbaru Puberty with Dignity Episod baru Yes, saya Kak Aisyah Dan hari ini kita akan bincangkan topik Untuk melaporkan kandungan yang tidak sesuai di internet Internet memang sumber ilmu Tapi kalau tak hati-hati Ia boleh jadi tempat untuk benda-benda yang tak sesuai So, hari ini untuk membincangkan bersama topik ini mengupas mupas ada Malaika, ada Tiran Hai Malaika, hai Tiran Hi everyone Hai guys, uh, seronok nak bincang topik ni sebab uh, ramai tak tahu apa nak buat kalau jumpa benda pelik malai. Betul tu. Thank you so much Dylan and Malaika for joining us. So, let's go. Apa sebenarnya yang korang faham tentang kandungan yang tak sesuai? Hmm. Untuk saya, saya rasa kandungan tak sesuai tu macam gambar atau video yang buat kita rasa tak selesa, takut or even sedih. Betul tu kadang-kadang benda-benda tu sangat ganas atau berunsur lucah atau mungkin komen yang menyakitkan hati. Betul tu. Yes. So, tepat sekali. Kandungan yang tak sesuai boleh jadi pelbagai, gambar ganas, kandungan hmm. tak sesuai gambar-gambar atau -gambar video kandangan 18 plus plus tak sesuai. Komen yang menyakitkan hati, yang menghina also tak sesuai. Even maklumat palsu, right? So, benda-benda macam ni paling banyak dijumpai online sebab it's so easy to access and it's all encompassing, luas, right? So, Dylan, Kak Asya nak tanya, um, have you ever seen this content online? Inappropriate content? Pernah, Kak Aisyah. Saya pernah nampak video ganas kat X mm. <laughs> Lepas tengok tu, saya rasa takut sangat Cuk lah mm. Tak tahu nak buat apa Yes, so bila kita nampak benda-benda macam tu Perkara pertama yang kita uh, perlu ingat Yang penting lagi kita ingat adalah It's not your fault Bukan salah you Dylan Sebab bukannya Dylan yang pergi mencari konten kan Tiba-tiba dia -tiba muncul, right? So, it's not your fault apa yang patut kita buat, kita perlu bercakap dengan orang dewasa yang kita percaya about, hey, this happened and I need to process my feelings, right? Um, Malaika, kalau awak nampak sesuatu yang tak sesuai online, what would you do? Who would you talk to? For me, saya akan cakap dengan abang saya lah. Kadang-kadang rasa segan nak bagi tahu mak atau ayah, tapi abang saya selalu faham dan tahu nak buat apa. Okay, that's good. Bagus orang dewasa yang kita percayai Tak kira uh, mak ke ayah, uh, guru Or even in your case, abang or kakak They can help us jadi lebih tenang Dan juga bersama-sama boleh fikir apa nak buat seterusnya So, jom kita bincang kenapa penting sangat untuk report kandungan yang tak sesuai Dylan, what do you think? Well, bagi saya, kalau kita report, kita boleh elakkan orang lain Terutamanya, kanak-kanak lain daripada nampak benda tu kita jadikan internet lebih selamat dan selesa lah untuk semua orang I agree kalau kita nampak kawan kita kena komen negatif pun jangan dia report je kalau kita tak buat apa-apa kita macam benarkan benda tu untuk terus berlaku hmm. Betul sangat tu. Bila kita report, kandungan tu akan dihantar kepada moderator platform tersebut dan mereka boleh ban akaun tu kalau mereka melanggar peraturan. Tapi kan Kak Aisyah, macam mana nak buat report tu sebenarnya? Susah ke? Tak susah pun. Seriously, oh, okay. so very easy. Hampir semua platform ada butang report. Selalunya dalam bentuk bendera kecil. So, you tekan je and you ikut arahan yang diberi. Right? Kalau you still tak sure, ask for help from a trusted adult. Okay? Macam mana kalau kita nak elakkan daripada ternampak kandungan yang inappropriate, yang tak sesuai di masa hadapan? Gila? Well, for me, saya guna apps yang ada filter untuk blok kandungan tak sesuai jadi for you page uh, aka FYP oh, well <laughs> okay. saya lebih selesa dan selamatlah untuk digunakan well done so sekarang ni memang dah ada Uh, banyak settings yang boleh tolong kita untuk filter inappropriate contents macam tu kan? Macam yang Dylan buat tu. You can also minta your parents untuk set up parental controls on your devices. Hmm. What about you, Malaika? Well, kalau saya, saya hanya pergi ke website yang mak ayah saya kata selamat. Dan saya tak pernah klik iklan pelik-pelik macam anda sudah menang free iPhone, klik di sini. <laughs> nah, no, definitely not. Kan? Pandai, always be cautious, especially about the random links yang you're about to click and the websites that you go to. So ingat kalau ada inappropriate content yang terlepas even after you apply the filter, make sure you talk to your adults, your trusted adults dan juga report. But uh, kak Aisha, what if uh, kita malu atau takut nak bagi tahu orang dewasa nak buat macam mana? Okay. It's a normal feeling to have tapi ingat um orang dewasa yang kita percaya itu ada untuk tolong kita dan continue untuk lindungi kita bukan untuk hukum kita. So really really the trusted adults shouldn't be judging you sebab dia nak pastikan kita selamat. So we shouldn't be afraid. We should find the courage to have that conversation with them and trust them. Betul? Lebih baik bagi tahu seseorang daripada simpan seorang-seorang. Oh, Mantap yeah. tu Malaika. Yeah. so sebelum kita habiskan episod ni, Kak Asha nak tanya, Malaika Dylan ada tak nasihat terakhir untuk semua pendengar pendengar kita di luar sana? Pendengar. Of course, of course. Ada, ada guys please remember it's not your fault kalau yang uh, you nampak something bad online bagi tahu lah your adult ke your family ke and of course report anything and jangan takut nak minta tolong lebih baik bila kita bincang dengan orang lain kan Betul tu, nasihat yang hebat. Terima kasih again Malaika and Dylan sebab join episode hari ini. Untuk pendengar semua, sentiasa jaga keselamatan online dan jangan takut untuk report. Pod apabila perlu. Jumpa lagi di episod seterusnya. Bye guys. Bye.